TV KPM. Assalamualaikum. Hai adik-adik. Jumpa lagi kita dalam tahap 2 bersama dengan saya, Lokman Hakim. Hari ini saya tak sabar tau. Sebab hari ini kita akan bersama dengan seorang cikgu yang 3C. Cantik, comel dan ceria. Nak tahu siapa tak? Macam biasalah. Jom kita lihat profil cikgu kita. Okey, kita bersama dengan Cikgu Dr. Siti Mariam Abdullah dari Sekolah Kebangsaan Permatang Tok Jaya Pulau Pinang. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Lokman, alhamdulillah bi khair. Tengok ceria tak cikgu kita? Ceria kan? Jadi murid-murid pun kenalah ceria. Baik, kita juga bersama dengan murid-murid yang lain. Nak tahu siapa? Jom kita ajak mereka masuk bersama dengan kita. Okey, bersama dengan kita hari ini, yang pertama iaitu Muhammad Anik Haziq. Bye-bye sikit, Anik. Okey, yang kedua kita ada Nur Amani. Amani, lambai sikit. Dari Sekolah Kebangsaan Permatang Tok Jaya. Sama dengan ustazah punya sekolah. Yang ketiga kita ada Muhammad Lutfil Hadi. Lambai sikit, Lutfil. Dan seterusnya yang terakhir kita ada Nur Atikah Atira. Okey, lambai sikit. Terima kasih kepada murid-murid kita yang sudi bersama dengan kita hari ini. Okey cikgu, jadi untuk hari ini, apakah tajuk dan standard pembelajaran kita? Ya Lokman, alhamdulillah pada hari ini maudhu'un al-yaum, okay, kita akan mempelajari al-amal wal mihan. Ha, maudhu'un al-yaum al-amal wal mihan. Lokman, tajuk tentang cita-cita. Cita-cita dan harapan murid-murid ni pada masa akan datang insya-Allah. Okey, baik. Lokman, kita teruskan ya. Boleh Ustazah, silakan. Okey, baik. Kita teruskan. Alhamdulillah tayyib. Maudhu'un al-yawm al-amal wal mihan. Okey, hayya nanzur mi'yar at-ta'allum. Standard pembelajaran kita. Ini kita belajar, okey. Al-ula al-qudrah ala tahdidil kalimah waswar hasbal kalimah al-maqru'ah. Okey, antum semua akan mempelajari menentukan kalimah dengan gambar. Dengan cara membaca. Al-thani, al-qudrah ala tamthil. Tamthil al-jumal al-basitah. Tamthil al-jumal al-basitah al-maqru'ah. Okey, murid boleh. Kiranya boleh menjawab jumlah-jumlah tu, boleh baca, dan boleh kira boleh praktik lah. Okey, insya-Allah. Okey, wa akhiran al-qudrah ala tasnif kalimah, maksudnya boleh kategorikan kalimah al-maqru'ah yang dibaca. Jadi kalimah pada hari ini Lokman, murid membacalah kalimah-kalimah. Okey, jadi kita terus ya Lokman. Boleh Ustazah, silakan. Sanurakis al-yam, sanurakis tis'a kalimat. Tis'a kalimat faqat. Kita akan fokuskan kepada 3 kalimah sahaja. 9 kalimah sahaja, maaf. 9 kalimah sahaja. Okey. Hal antum musta'idun? Okey, adakah semua dah bersedia? Kalau dah bersedia, lambai tangan sikit. Alhamdulillah. Okey, tayyib. Hayya nanzur ila syasha. Kita lihat ke paparan al-kalimat al-ula. Itfa'iyun. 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 Kita membaca perkataan dengan kita faham perkataan dengan gambar. Okey, baik. Al-thani. Jundiyun. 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 Lokman, kita nak minta lah murid kita seorang boleh, baca. Boleh Ustazah. Kita nak minta siapa yang baca sekali ni. Okay. Yang pertama sekali, Anik Haziq. Tafadhal Anik Haziq. Iqra al-kalimah. Okey, Anik Haziq. Jundiyun. Maratan ukhra. Jundiyun.
Alhamdulillah, mumtaz. Ahsanta. Okey, طيب. وبعدين. Okey, من هي؟ تاجرة. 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 Okey, وبعدين. طيار. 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 Okey, nak minta Luqman. Nak minta Lutfil Hadi. Ya, silakan. Lutfil Hadi, tafadhal. Tayyarun. Maratan ukhra? Tayyarun. Alhamdulillah, mabruk alaih. Ahsanta. Ba'din. Man hiya? Mumarridatun. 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 Okey. Baik. Uridu Nur Amani Zulkifli. Nur Amani, tafadhali iqra al-kalimat. Mumarridatun. Maratan ukhra? Mumarridatun. Ahsanti, mumtazah. Okey, baik. Ba'din. Nak minta Luqman lah. Boleh Luqman baca kan? Naam. Baik. Mudhifatun. Maratan ukhra? Mudhifatun. Ahsanta, mabruk alai. Okey, Sofia Kulian. Okey. Wabak ni, kita nak minta lagi murid kita cuba baca sebab kalimah wujud fi syasyah. Okey. Yeah. Kita Atikah Atirah. Ya, yeah, Atikah. Tafadhali Atikah Atirah. Muhamiyatun. Maratan ukhra? Muhamiyatun. Alhamdulillah, sahiha. Ahsanti. Wabakdin. Fallahun. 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 Okey, طيب. Okey, Ani Hazi. Iqra al-kalimah. Tafadhal Ani. Tafadhal Ani. Fallahun. Maratan ukhra? Fallahun. Ahsanta. Mumtaz. Okey, وأخير الكلمات. تسع كلمات. تسع سنركز تسع كلمات. Okey, وأخير. من هو؟ صيادٌ. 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 لطفي الهادي. اقرأ. تفضل. صيادٌ. مرة أخرى. Sayyadun. Ahsanta, mumtaz. Alhamdulillah. Okey, طيب. Tis'ah kalimat al-madrusah. Okey. طيب, الآن uridu Luqman. Okey, letakkan nanti bintang untuk murid kita. Yeah, kita boleh, nak melaksanakan PBD pentaksiran kepada murid melalui bacaan. Okey, طيب. Okey, al-kalimah al-ula. Okey. Man yurid an yaqra? Man yurid an yaqra irfa' yada. Siapa yang nak jawab dulu yang pertama ni? Bukannya membaca qiraah. Naam. Man irfa' yadak? Okey. Man yurid an yaqra? Siapa yang nak baca angkat tangan? Tayyib. Alhamdulillah, ahsanta Lutfi al-Hadi. Tafadhal Lutfi al-Hadi. Irfa'iyun. Maratan ukhra? Irfa'iyun. Alhamdulillah. Hal sahih? Sahih. Ahsanta. Okay. Nak mohonlah Luqman. Boleh letakkan. Berapa Najmun. Satu kedua? Najmun. Najmun fakat. Fahid fakat. Fahid fakat. Man? Anik? Lutfi al-Hadi. Lutfi al-Hadi. Alhamdulillah. Okey, طيب. Wabakdin. Okey, طيب. Okay, kita panggil nama yang ni. Ini Anik Haziq. Ya, yeah, naam. Tafadhal Anik Haziq. Tafadhal Anik. Fallahun. Maratan ukhra? Fallahun. Hal sahih, Ustazah? Sahih. Sahih, ahsanta. Wahid Najmun. Wahid Aibon. Baik. Ba'din? Thumma? Atika Atirah. Atika Atirah. Tafadhali iqra al-kalimah. Tajiratun. Maratan ukhra? Tajiratun. Tajiratun. Alhamdulillah, sahiha. Ahsanti. Najmun. Okey, طيب. Man Ustazah? Amani?
Al-Atika. Atika. Okey, wa akhir. Baik. Okey, Amani. Ya. Iqra al-kalimah. Tafaddali. Muhamiyatun. Maratan ukhra. Muhamiyatun. Mabruk alaik. Alhamdulillah. Sahiha. Wahid Najmun. Untuk Amani. Okey. Ada lagi lah Luqman. Ada lagi, Tazah. Perkataan yang terakhir. Okey, kita nak daripada semua murid-murid, mayurid ayakra. Okey, yang terakhir. Irfan Yadak. Silah angkat tangan cepat. Untuk yang terakhir. Siapa nak angkat tangan? Siapa nak jawab baca? Okey, baik. Okay. Amin Haziq. Tafadhal. Tayyarun. Maratan ukhra. Tayyarun. Alhamdulillah. Harus sahih, Ustazah. Sahih. Ahsanta. Okey, Wahid Najmun. Baik, Ustazah. Okey, Ustazah. Okey. Banyak lagi yang ingin kita belajar tetapi kita rehat seketika. Boleh ke, Ustazah? Boleh, Luqman. Baik, jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami dalam slot tahap 2. KPM. Terima kasih kawan-kawan kerana masih lagi sudi bersama dengan saya dan juga Cikgu Dr. Siti Mariam Abdullah. Okey, Doktor, Cikgu, untuk segmen ini, apakah yang akan kita fokuskan? Okey, terima kasih Luqman. Syukur Luqman. Okey, untuk sesi kali ini, okey, At-Talamis, sana terus, Tamsil Al-Jumal Al-Basitah Hasba Makan Al-Amal, mengikut tempat pekerjaan tu. Yeah. Okey. Adakah kita boleh mulakan sekarang? Boleh, Ustazah, silakan. Okey, baik. Okey, Ustazah boleh tekan ke bawah? Okey, baik. Okey, gambar yang pertama. Aswar al-ula. Itfa'iyun. Itfa'iyun. Kita dah belajar dah sebelum ni kan? Itfa'iyun. Ya'malu. Hasbal al-amal, mengikut tempat pekerjaan kan? Ya'malu fi markas itfa'i. Fi markas itfa'i. Atau ada yang cakap fi markas itfa'. Baik. Jadi, al-itfa'iyun. Senang nak ingat. Itfa'iyun fi markas itfa'i. Balai bumbu. Ya. Betul. Okey, baik. Kita nak minta Lutfi Al-Hadi. Iqra. Tafadhal. Itfa'iyun ya'malu fi markaz itfa'i. Alhamdulillah. Muntaz. Sahih. Ahsanta. Wa ba'din. Taib. Al-jundiyu ya'malu fi markazil jundi. Al-jundiyu ya'malu fi markaz fi markazil jundi. Baik. Atika. Okey. Aina ya'malul jundi? Aina ya'malul jundi? Okey, Atifa, tafaddali al-qira'ah al-kalimat al-mawjuda fi syasha. Tafaddali. Al-jundiyu. Al-jundiyu ya'malu fi markas jundi. Alhamdulillah, mumtaz. Atika. Okey. Jundi fi akhir markas jundi. Okey, baik. Senang macam tu. Okey. Baik, abang Din. At-tajiratu ta'malu fi dukkan. At-tajiratu ta'malu fi dukkan. At-tajiratu ta'malu fi dukkan. Baik, Amani.
Aina ta'malu at-tajirah? Aina ta'malu at-tajirah? Tafadhali qira'at al-kalimah fi syasha. At-tajiratu ta'malu fi ad-duqan. Alhamdulillah. Hal sahih. Sahih. Sahihah. Wa ba'din. At-tayyaru ya'malu fi syarikatit tayaran. Fi syarikatit tayaran. At-tayyaru ya'malu fi syarikatit tayaran. Atayy, Lutfil Hadi. Lutfil Hadi, ikra. Lutfil Hadi dah baca dah sebelum ni, Luqman. Dah baca, Zaza? Baru baca dah? Okey. Ani Hazi, tafadhali. Man, aina ya'mal at-tayyar. Atayy, tafadhal, Ani Hazi. Silakan, Hazi. At-tayyaru ya'malu fi syarikatit tayaran. Maratan ukhra, kita dengar lagi sekali. Betul? Boleh, Luqman? Tafadhal. At-tayyaru ya'malu fi syarikatit tayaran. Alhamdulillah, mumtaz. Wa ba'din. Al-mumarridatu ta'malu fil mustashfa. Al-mumarridatu ta'malu fil mustashfa. Okey, ni nak soal Luqman lah. Boleh Luqman? Okey. Aina ta'malu al-mumarridah? Al-mumarridatu ta'malu fil mustashfa. Alhamdulillah. Hal sahih, Tazah? Azim, sahih. Mumtaz. Mabruk alaik. Wa'adin. Al-mudhifatu ta'malu fi syarikatit tayaran. Al-mudhifatu ta'malu fi syarikatit tayaran. Baik. Siapa lagi yang kita perlu tanya? Ya? Amani dah kan? Atikah dah? Okey, siapa? Mayurin IOG? Irfan ya, ada? Kan? Okey, kita buka peluang. Siapa yang nak jawab? Untuk nak baca Iqra' al-Kalimah. Betul. Irfan ada? Siapa-siapa? Okey, baik. Lutfil Hadi. Tafadhal Lutfil Hadi. Aina ta'malu al-mudhifah? Tafadhal. Mudhifatu ta'malu fi syarikatit tayaran. Alhamdulillah, mumtaz. Baik, wa ba'din. Al-muhamiyatu ta'malu fil mahkamah. Al-muhamiyatu ta'malu fil mahkamah. Okey, Ani Hazik ikra al-kalimah. Tafadhal Hazik. Al-muhamiyatu ta'malu fil mahkamah. Alhamdulillah, sahih. Sahih. Ba'din. Al-fallahu ya'malu fil bustan. Al-fallahu ya'malu fil bustan. Al-fallahu ya'malu fil bustan. Ya peladang di kebun. Yeah. Okey, baik. Wa ba'din. As-sayyadu ya'malu fil bahri. As-sayyadu ya'malu fil bahri. As-sayyadu ya'malu fil bahri. Okey, Luqman. Aina ya'malu as-sayyadu? As-sayyadu ya'malu fil bahri. Alhamdulillah, azim. Mabruk alaih. Sahih. Syukran, Mutazah. Okey, al-an uridu at-talamis. Okey, ikhtar wahid. Okey, minan nujum, pilih satu daripada bintang-bintang. Okey, azra', ahmar, akhdar, aswad atau asfar. Okey, hayya nabda' Lutfil Hadi.
Lutfi Hadi nak pilih warna apa? Ya. Yeah. Azrak ke, ahmar ke, aswad, asfar atau akhdar? Aswad. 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 Okey, baik. Boleh Luqman? Alhamdulillah, syukran Luqman. Lutfi ya. Okey, Lutfi. Hujung sekali. Ada tu. Baik. Okey. Ani Haziq, ikhtar wahid. Ahmar. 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 Alhamdulillah. Okey, okay, mumtaz. Ahmar. Ani. Okey, Atika. Atika Atira. Okey, ada apa? Azraq, akhdar, asfar. Pilih yang mana? Atika. Apa yang belum dipilih? Asfar. Asfar. Okey. Asfar. Asfar ya. Okey, wa akhiran. Amani. Okey, Amani, akhdar atau azraq? Azraq. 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 Sama. Okey, akhdar tu untuk Luqman lah. Boleh tak? Okay, sama satu ya. Okey. Hayya nanzur. Fi syasha. Okey, Ani, azraq. Fi syasha, azraq. Okey. Alhamiyatu ta'malu fi al-mahkamah atau al-mustashfa. Okey, azraq Amani. Amani. Aina ta'malu al-muhamiyah Amani? Tafaddali Amani. Al-mahkamah. Maratan ukhra iqra al-muhamiyatu. Al-muhamiyatu al-muhamiyatu ta'malu fil mahkamah. Al-mahkamah. Al-mahkamah sahihah. Tamam. Okay. Ahsanti. Luqman boleh kita bagi? Boleh, Wahid Tazah? Najmun. Wahid satu minta Najmun untuk Amani. Alhamdulillah. Tahniah Amani. Okay. Obadin. Ahmar. Ahmar. Ani Haziq. Ani Haziq. Al-fallahu ya'malu fi al-bahri au al-bustan. Okay. Ani aina ya'malu al-fallahu? تفضل. الفلاح يعمل في البستان. البستان. الحمد لله ممتاز. ممتاز. مبروك عليك. وحيد نجمون. تمام. بعدين أخضر. أخضر. siapa ni أخضر؟ untuk دعي لقمان. Yeah. Okay, لقمان. أخضر. الإطفائي يعمل في markas itfa'i atau fi markas jundi. Tafadhal. Al itfa'iyu ya'malu fi markazil itfa'i. Alhamdulillah. Hal sahih. Sama. Alhamdulillah. Wahid Najmun. Wahid. Syukran Ustazah. Baik. Wahid. Luqman kita lekat kat atas Luqman. Okay. Atas sekali ada kosong tu kan. Sini Ustazah. Kita meriahkan dengan bintang-bintang. Baik. Wahid. Aswad. Lutfil Hadi. Ya. Yeah. Aswad. Al-Jundiyu ya'malu fi al-mahkamah au markas al-jundi. Okay. Lutfil Hadi, aina ya'malu al-jundiyu? Tafadhal Lutfil Hadi. Mana satu jawapannya? Al-jundiyu ya'malu fi markas al-jundi. Markas al-jundi, Ustazah. Alhamdulillah. Sahih. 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 Azim. Santa. Mumtaz. Mumtaz. Wahid Najmun untuk Lutfi. Okey, Wahbahdin. Asfar. Atirah Atikah. Atikah Atirah. Taib. At-tajiratu ta'malu fi al-bahri au fi dukkan. Aina ta'malu at-tajirah? Tafaddali Atikah. At-tajiru. At-tajiru ta'malu fi dukkan. Alhamdulillah. Maratan ukhra. Irfa sauti. Atta. At-tajiru. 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 Maratan ukhra. Irfa sautak. At-tajiru ta'malu fi dukkan.
Fidukan. Alhamdulillah, mumtaz. Atikah at-tajiratu. At-tajiratu. Alil-mu'annas. Alhamdulillah, wahid Najmun. Yeah. Untuk Atikah. Tahniah kepada murid-murid kita yang dapat menjawab dengan betul. Baiklah, murid-murid dan mutazah. Kita nak lihat seketika boleh ya? Boleh, Luqman. Baik. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami dalam slot tahap 2. TV KPM. Bersua kita lagi dalam slot tahap 2, masih lagi bersama dengan saya Luqman Hakim. Kita ada Ustazah Dr. Siti Mariam dan bersama kawan-kawan yang lain, iaitu kita ada Anik, Amani, Lutfil dan juga Atika. Okey Ustazah, untuk segmen ni kita nak belajar tentang apa pula? Okey, untuk fil hissah, untuk segmen ni kita akan belajar yusannifut talamis al-muzakkar wal-mu'annas. Hayya nanzur. Hayya. Okey, fisyasha. Okey, yusannif at-talamis al-muzakkar wal-mu'annas. Yusannif at-talamis al-muzakkar wal-mu'annas. Al-muzakkar, anta. أنت أنت للمذكر والمؤنث أنت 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 طيب مذكر أنت والمؤنث أنت طيب أنت إطفائي أنت إطفائي أنت إطفائي فائيون للمذكر. اوكي لمان يعني للمذكر انت اطفائيون. اوكي وبعدين انت جندي انت جندي انت جندي. اوكي اني هذه اقرا الكلمه تفضل هذه. أنت جندي. مرة أخرى. أنت جندي. أوكي طيب ممتاز. أنا هذي. أنت جندي مذكر أو مؤنث؟ أنا هذي. أنت جندي مذكر أو مؤنث؟ مذكر. مذكر. الحمد لله صحيح. صحيح ممتاز. تمام. وبعدين أنت ممرضة أنت ممرضة أنت ممرضة. أتكه أتراه. تفضلي اقرأ الكلمة الموجودة في الشاشة. تفضلي. أنت ممرضة. مرة أخرى. أنت ممرضة. أنت ممرضة مذكر أو مؤنث؟ مؤنث. الحمد لله. هل صحيح أستاذة؟ صحيحة. تمام. ممتازة. أحسنتي. وبعدين أنت تاجرة. أنت تاجرة. أنت تاجرة. أنت مؤنث. Okay, kita boleh nampak di hujungnya ada huruf ta. Betul. Kebiasaannya في آخر كلمة وجود حرف ta. Okay, طيب. أنت طيار أنت طيار أنت طيار. لطفي الهدي اقرأ الكلمة الموجودة في الشاشة. تفضل. أنت طيار. مرة أخرى. أنت طيار. الحمد لله ممتاز. ممتاز. أوكي. وبعدين أنت
مضيفة. أنت مضيفة. أنت مضيفة. أماني اقرأ الكلمة، تفضلي أماني. silakan أماني. أنت مضيفة. مرة أخرى. أنت مضيفة. الحمد لله، شكرا أماني، ممتازة. أوكي طيب، وبعدين أنت محامية. أنت محامية. أنت محامية. محامية للمؤنث. أوكي وبعدين أنت فلاح. أنت فلاح. أنت فلاح. أنت للمذكر. وبعدين أوكي وأخير الكلمة أنت صياد. أنت صياد. أنت صياد. نعطني لقمالة. أنت صياد مذكر أو مؤنث؟ مذكر أستاذة. الحمد لله صحيح. الحمد لله ممتاز. أوكي طيب الآن أريد منكم اختر الكلمة أنت أو أنت. أوكي أريد لطفي الهدي. لطفي الهدي اختر طيار أنت أو أنت. تفضل. أنت. أنت. هل صحيح؟ صحيح. أوكي لطفي هدي اقرأ أنت الكلمة الموجودة في الشاشة. أنت طيار. أنت طيار. الحمد لله. الحمد لله. أحسنت لطفي. أوكي وبعدين إطفائي. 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 أنت أو أنت. أوكي طيب أمني. أمني تفضلي. أنت إطفائي. مرة أخرى. أنت إطفائي. مبروك علي. طيب صحيحة لقمان. الحمد لله. أوكي طيب فلاح. أنت أو أنت. طيب أني هذه. Eh, kita tak bagi bintang lah. Tadi betul, betul lah, kan? Tazah. Tadi siapa yang dah jawab tadi kita bagi. Ha, okey. Baik. Ha, telah kita jawab bagi kan? Pengiktirafan ya. Murid yeah, jawab betul tadi. Oh, alhamdulillah. Lukman ingat. Okey, teruskan. Okey. Taib. Ah, Anik dah jawab dah. Anik dah jawab tadi, Tazah. Eh. Ha. Okey. Ah, taib sekarang al-fallahun atika. Tafadhali atika. Okey. Fallahun. Anta atau anti? Anta. Maratan ukhra? أنت فلاح. مرة أخرى. أنت فلاح. الحمد لله. الحمد لله. صحيحة. أوكي. ممتازة. هذه تزه. أني بلون جواب تزه. أني بلون جواب. أوكي. طيب. أوكي أني. آه وأخير. Yeah. السؤال تاجرة. تاجرة. أنت أو أنت. أوكي أني. أنت أو أنت. تفضل أني. أنت تاجرة. مرة أخرى. أنت تاجرة. أنت. روحي. هل صحيح الحمد لله صحيح. أوكي. طيب واحد نجم. Satu bintang untuk Ani. Alhamdulillah. Okey, طيب. Oh, ada lagi soalan kita bagi kepada siapa? Supu dah jawab kan Luqman? Betul. Saya lah Taza. Ya? Luqman lah. Okey, طيب. Boleh. Luqman. Jundiyun. Anta atau anti. Tafadhal. أنت جندي. الحمد لله. صحيح. الحمد لله. طيب صفقوا لي تبوك لك أغام تسوموا. تهنيه. Dapat jawab dengan betul. Taib. Okey. Baik Ustazah, tahniah kepada murid-murid kita kerana dapat menjawab dengan betul. Okeylah, kita rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami dalam slot tahap 2.
Cerdik TV KPM. Terima kasih kepada kawan-kawan yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam slot tahap 2. Masih lagi bersama dengan saya, Lokman Hakim. Kita ada Ustazah Dr. Siti Mariam Abdullah dan juga murid-murid yang bersama dengan kita. Okey, Ustazah, kita nak fokuskan tentang apa pula? Okey, al-an at-tadribat al-kalimah al-madrusah. Kita akan ulang kaji kembali lah pengukuhan al-kalimah al-madrusah yang dah dipelajari okey sebelum ni. Okey, Luqman, macam mana boleh kita teruskan eh? Boleh, Ustazah, silakan. Okey, tayyib. Ayya nabda. Okey, ayya nanzur ila syasha fi syasha aswar. Tayyarun Jundiyun. Baik. Okey. Anik. Anik Haziq. Anik Haziq. Man huwa. Okey. Aswar. Fisyashah. Man huwa. Tayyarun au Jundiyun. Tafadhal Anik Haziq. Tafadhal Haziq. Tayyarun. Maratan ukhra. Tayyarun. Alhamdulillah. Sahih. Wahid Najmun untuk Anik. Okey, tahniah Anik. Wa ba'din. Man huwa sayyadun au tayyarun? Man huwa sayyadun au tayyarun? Lutfil Hadi, tafadhal. Sayyadun. Maratan ukhra. Sayyadun. Alhamdulillah. Sayyadun. Sahih. Sahih. Naam, sahih. Wahid Najmun. Tayyib Abadin. Man hiya. Man hiya. Mumarridatun. Au mudifatun. Mumarridatun. Au mudifatun. Amani. Tafadhali. Man hiya. Mumarridatun. Maratan ukhra. Mumarridatun. Mumarridatun. Alhamdulillah. Sahiha. Ahsanti. Wahid Najmun. Okey, untuk Amani. Baik. Man huwa itfaiyun aw fallahun. Itfaiyun aw fallahun. Atikah. Atikah kan belum lagi. Okey, Atikah. Tafadhali. Itfaiyun. Maratan ukhra. Itfaiyun. Ahsanti. Alhamdulillah. Muntazah. Okey, baik. Wahid Najmun, Atikah. Wa ba'din. Okay. Hasbal makan. Okey, baik. Al-amal wal min al-kalimah al-madrusah. Okey, mudifatun. Okey, hasba al-amal. Mengikut tempat pekerjaan. Al-Bahri atau Syarikah At-Tayaran. Okey. Aina ta'malu al-mudifah. Aina ta'malu al-mudifah. Al-Bahri atau Syarikati At-Tayaran. Baik. Okey, ini untuk ini kita minta siapa? Anik Haziq. Anik Haziq. Tafadhal Anik Haziq. Syarikat At-Tayaran. Okey, Syarikat At-Tayaran. Ani Hazifah tak cuba. Aina ta'malu? Aina ta'malu mudifah. Okey. Iqra' al-kalimah. Al-mudifah. Al-mudifah. Ta'malu? Syarikat ta'malu. Fi syarikati? Maratan ukhra. Maratan ukhra. Ani Hazif. Aina ta'malu? Al-mudifah. Okey, ijabah. Al-mudifatu ta'malu. Maratan ukhra. Al-mudifatu ta'malu fi syarikati At-Tayaran. Mumtaz. Alhamdulillah. Mumtaz. Sahih. Ahsanta. Ini kita kena bagi. Betul. Dua bintang lah. Dua bintang. Baik. Najman. Panjang jawapannya. Baik. Untuk Anik Haziq. Alhamdulillah. Wabahdin. Okey, baik. Fiddukan. Man ya'mal fiddukan au fi markazil itfa'i. Aina al-kalimah hasbal amakin ad-dukan au markaz itfa'i. Lutfil Hadi. Tafadhal Lutfil. Dukanun. Maratan ukhra?
Dukan. Okey, ad-dukan ni sahih. Okey, aina ta'malu at-tajirah. Tamsil al-jumal al-madrusah kita dah belajar kan? Okey, kalimah jumal al-madrusah yang belajar sebelum ni. Aina ta'malu at-tajirah. Okey. At-tajirah tu tafadhal al-lutfil hadi. At-tajirah tu ta'malu fi dukan. Yeah, alhamdulillah. Hal sahih ya ustazah. Sahihah. Najman, okey, dua bintang juga. Dua bintang untuk Lutfil Hadi. Alhamdulillah. Banyaknya bintang. Okey, baik. Al-bustan al-mahkamah. Baik. Aina ta'malu al-muhamiyah. Aina ta'malu al-muhamiyah. Aina ta'malu al-muhamiyah. Atika, tafadhali. Al-mahkamah. Al-mahkamah, okey. Aina ta'malu al-muhamiyah. Okey, ijib. Al-muhamiyatu. Al-muhamiyatu ta'malu fil mahkamah. Alhamdulillah. Hal sahih ya ustazah. Sahihah. Ahsanti. Baik. Dua bintang juga dua untuk Atika. Alhamdulillah. Tahniah. Okey, baik. Okey. Soal. Ikhtar al-muzakkar wal-mu'annas. Okey. Anta fallahun atau anti fallahun. Amani, tafadhali. Anta fallahun. Maratan ukhra amani. Anta fallahun. Maratan sania. Lagi sekali. Anta fallahun. Anta fallahun. Sahih. Tamam. Okey, baik. Dua bintang juga. Kita bagi untuk amani. Okey, baik. Tahniah amani. Okey. Anta muhamin, nak ikhtar al-muzakkar wal-mu'annas. Anta muhamin atau anti muhamiyatun. May yurid ayujib irfa' yadak. May yurid, siapa yang nak jawab irfa' yadak? Aman. Okey. Lutfil Hadi. Alhamdulillah. Lutfil Hadi. Anta muhamin atau anti muhamiyatun. Tafadhal. Anti muhamiyah. Maratan ukhra. Anti muhamiyatun. Alhamdulillah. Hal sahih ya ustazah? Sahih. Ahsanta. Okey, Wahid Najmun untuk Lutfil Hadi. Yeah. Okey, taib. Wa ba'di? Wa ba'di anta jundiyun atau anti jundiyun. Mayurid ayujib. Ifa ya nak. Siapa nak jawab lagi? Siapa? Angkat tangan. Siapa nak jawab lagi? Okey, siapa Atika. Tu? Atika. Atika, tafadhali. Anta jundiyun. Alhamdulillah. Mumtaz. Ahsanti. Wahid Najmun. Habislah bintang kita. Ya, betul, Tazah. Okey, syukran jazilan. Habislah kita untuk al-kalimah al-madrusah. Ya, banyak yang kita belajar pada hari ini dan kita pun sudah berada di penghujungnya. Jadi, Tazah, apakah rumusan untuk pembelajaran kita hari ini? Alhamdulillah. Okey, semua murid-murid dapat menjawab, dapat mempelajari al-kalimah al-madrusah, al-hasbal al-amal, ayusanif al-talamis, tasnif al-talamis, al-muzakkar wal-mu'annas. Boleh bezakan pula di antara anta wa anti. Alhamdulillah. Semuanya terbaik. Mumtazun. Kullukum mumtazun. Ahsantum. Tahniah kepada semua murid kita. Dan bila kita dah dengar jawapan dari murid-murid kita, Tazah, bagaimana Tazah menilai prestasi mereka? Okey, untuk prestasi mereka, kita akan menilai daripada sebutan mereka, cara menjawab, cara aksi tindakan mereka. Okey, macam hari ini kita membaca kan. Ada kalanya untuk pentaksiran ada yang menulis, mendengar. Okey, untuk hari ini alhamdulillah semuanya dapat membaca dengan baik dan salah itu biasa dalam pembelajaran. Yang salah insya-Allah kita akan perbetulkan. Okey. Yeah, yang penting terus kita belajar. Yeah. Dan di mana pula murid-murid kita boleh dapatkan latihan pengukuhan, Ustazah? Okey, latihan pengukuhan Luqman dalam
dalam sumberku menerusi portal Delima. Okey, baik. Jadi jom kita serbu sumberku untuk kita dapatkan latihan pengukuhan. Terima kasih sekali lagi kepada Ustazah Dr. Siti Maryam Abdullah dari Sekolah Kebangsaan Permatang Tok Jaya Pulau Pinang. Terima kasih kepada murid-murid di talian dan juga yang menonton di rumah. Saya doakan anda semua berjaya dengan cemerlang. Akhir kata, senyum nampak gigi, ada rezeki. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Ismi Fazidah binti Sadeh. Ana muhamiyatun. A'malu fil mahkamah. Assalamualaikum. Ismi Muhammad Azrin Samarita bin Muhammad. Ana Fahyum. Ana a'malu fil markazi Iqbal Balai Bawah dan Pertama Pekiani. Ismi Najib. Ana Halahud. A'malu fil bustan.